A. Armadillo. B. Bee. C. Cat. D. Dolphin. E. Elephant. F. Flamingo. G. Giraffe. H. Hedgehog. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Ladybird. M. Mule. N. Numbat. O. Owl. P. Penguin. Q. Quail. R. Rhino. S. Snail. T. Turtle. U. Uriel. V. Vampire bat. W. Wolf. X. Xenops. Y. Yak. Z. Zebra.